Daripada Taman Rama-Rama. Daripada Taman Rama-Rama. Reptilia Melaka. Okay, jom Box. Ya, jom unboxing. Bagi adik. Okay. Pandai tak? Pandai tak? Oi, aku dah nak. Okay. Open box. Be careful. Oh, ini ada. Boleh. Be careful. Kita pilih dalam kepompong. Okay, open it. Be careful. What is inside? Wow. Cuba baca. Oh my god. Thank you so much for waiting. Please tag. Okay. Please tag this. Butterfly and here. Okay, let's see. Ada lagi? What is this? Ya. Ada teristimewa untuk Aira Khadijah. Terima kasih kerana sudi mengadaptasi Kepompong Rama-Rama yang telah dibiarkan di sini. Sokongan anda amat dihargai. Selamat memelihara diri Rama-Rama daripada penjaga dan penyelamat. Yeay, Rama-Rama. Ini info sikit. Ini info. Nama Rama-Rama Melaka. Okey, jom. Let's see. Buka. Ambil. Aira Khadijah, ambil. Ambil. Aku tak nak. Angkat. Wah. Okey, ni dia baju bekas. Ada dia punya. Okey, ni dia punya ni. Ada dah. Tak ada dah. Okey. Ada baju ni. Ni ke? Ni dia punya bekas. Terisi. Baju minum. Okay, ni ada cara. Ni ada langkah-langkah. Okey, jom kita buat. Alright. Bismillahirrahmanirrahim.